Assalamualaikum guys. Minggu ni kita ke Pulau Sembilan untuk memancingkan jenaha pada waktu malam dan juga mencandat dan menyaut sotong. Terima kasih kerana menonton video ni. Semoga anda semua terhibur ya. Saya ada dengan Tekong Said kali ni pergi Pulau Sembilan pula. Tekong Said kata malam nak buat bot, so dia nak mancing naik bot lain. Dah letih lah buat bot. Jadi customer lah. Mancing malam lah, first time guna gurita. Alright, ni kita tengah beli umpan sotong gurita dekat Abang Azhar Teluk Muruh. Tekong RM5 lah. Harga semasa lah, tak tahulah kalau lepas ni macam mana kan. Nanti saya letak nombor phone dekat bawah. Siapa-siapa berminat nak beli gurita hidup, boleh order dengan Abang Azhar. Dapat macam pakai kopi lah abang sini. Pusing depan hari di besen. Entah musuh. Pressure ni, dua kamera ni. Apakah kerangannya? Macam tu pun buat. Ada. You. Ikan you. Sisa. Dah. Oh, gerak. Jauh. Kedua, selepas cicak tadi. Kan? Ya, jenak. Ambil ikan tanda. Alright, alhamdulillah. Saya manis ni. Kena sudah. Alamak, lupa tukar rekod. Tak apa. Oh, saya ni tune lah. Tu, ada? Nak lah. Aduh, yelah sekolah ada. Haa, terbaik daripada Abang Lan. Lepas ekor lah ni. Tadi dah ambil dulu. Ni kasar sikit daripada tadi. Guna umpan yang sama yang ikan tadi makan. Pakai recycle balik. Haa, nak kena tukar umpan juga ni. Oh, kerapu. Kerapu. Okey. Ha, kerapu mana? Eh, kerapu tongkol ni. Belah-belah tu. Kerapu mana tu? Bah. Ha, jenis panas sikit. Ha. Banyak tu. Baik, makan. Belum dia lepas. Belum lepas. Teknik insurans lah. Apa-apa. Dia biasa naik seekor. Ada hot polo dia. Daripada sawit 2 ekor, 3 ekor.
Makan tak ada. Tu banyak tu. Ya Allah. Ada polo tu. Ikan lah. Naik, naik tinggi sini. Mata sangkut ke sana. Habis umpan yang dia makan. Saya ingat tak? Oh, dia sentuh lah. Aduh, tak ada. Oh, ni dia terlepas. Kita tergeringnya ni. Dah bubur lah, umpan hidup tu. Dah bubur lah. Saya tinggi tegur. Dia lalu makan macam tu, makan-makan dulu. Oh, setong katak yang belang-belang kan? Satu daun tu dia? Satu daun. Dia satu daun. Hai. Macam bunyi mesin nak jam. Mesin Apollo. Mesin Apollo. Kau batu kecil lah. Batu besar kot. Macam tarik sebelah kan. Tarik batu sebelah sekali juga. Oh, gerak ni buat. Oh, jenak. Oh. Terbaik. Tinggal sikit. Kau orang makan tak habis ni. Dalam tak tu. Alright, cik. Aduh jenak dia makan separuh. Aduh. Oh panjang ni. Mata terbeliak. Entah mata. Jenak. Jenak. Alright.
Dia nak gasak pagi. Malas pakai tidur. Kat mata. Aduh, tu tanda rezeki tu. Apa? Huh? Ada alu. Alu-alu. Oh. Ada. Bukan. Joss. Hah? Jerung. Oh, lemon shark. Black tip. Oh, boleh lepas ke? Lepas ke? No, oh, asyik baik DP je. Oh, lepas dah. Oh, lepas dah. Oh, okey. Ni dekat bangkor dah. Tu bangkor. Oi, banyak tau. Oh. 3 ekor talam mana? Talam sekejap ni. Talam sosok ni mana? Oh, talam ni lemak. Ah, saya dah kata dah serah kat dia je lah mak-mak ni. Dalam beg aku ada apa? Terima kasih siapa yang tonton video ni. Saya nak ucap terima kasih juga kepada tengkong kita untuk trip kali ni, iaitu Abang Lan daripada Lumut. Saya boleh recommend dia lah kalau siapa-siapa yang berminat untuk pergi trip bottom pada waktu malam di Pulau Sembilan. Dia memang sempoi lah, dan apa ni, experience main dekat area Pulau Sembilan ni. Jadi sebenarnya tak mengecewakan lah kalau ikut trip dengan dia. Okey, itu je untuk video kali ini. Saya nak ucap terima kasih kepada semua yang menonton. Dan saya harap siapa yang kawan-kawan yang mana yang belum subscribe tu, bolehlah subscribe ya. Alright, terima kasih.